Assalamualaikum. Hai. So untuk hari ini saya akan kongsikan satu lagi tutorial, bagaimana untuk menghasilkan perfume bottle, yang mana kaedahnya sama seperti tutorial yang saya tunjukkan sebelum ni, iaitu bottle packaging, tetapi ada sedikit penambahan dari segi liquid di dalam botol, dan juga macam mana untuk kita apply label menggunakan kaedah modifier shrink wrap. So kita teruskan dengan next step. So perkara pertama adalah untuk kita buat satu file yang baru. Create a new file and then delete this cube. So press numpad 1 to make sure that you are in a front orthographic view. The next step is to add image reference so that we can get the exact shape or the object that we want to create. So this is the example of channel perfume bottle. So what we need to do the next is to add mesh cube. To add mesh cube and scale a little bit, to ensure that we get the same shape as the bottle, on the center of the image. Lebih kurang macam ni. Seperti yang kita lihat di sini, dia ada sedikit bevel di bahagian atas, dan juga di bahagian bawah. So saya naikkan sedikit. Kurang macam tu. So apa yang kita kena buat adalah untuk kita extrude lah, di bahagian atas dan di bahagian bawah. So make sure that we are in a tab mode, and make sure you select viewport shading wireframe and toggle X-ray to ensure that we select both vertices front and on the back side. So what we need to do the next is to extrude, and scale. So kita extrude di bahagian atas dan kita akan extrude di bahagian bawah, and kita akan saya tertambah kita extrude di bahagian bawah dan kita akan scalekan dia ke tengah macam tu. So we get the imitation of shapes, as in the sample images. So we can see that we have the shape of the Chanel bottle. Yang ni di peringkat awal lah, dia belum jadi lagi sebenarnya objek tu. So apa yang kita kena buat seterusnya adalah untuk gambar ni, back to the object mode. Untuk gambar, saya akan pastikan di bahagian perspektif saya tak nak nampak gambar ni, saya nak hidekan dia. Saya akan gunakan untuk front view sahaja. So in orthographic it will show the image, but in perspective I don't want to be showed in the 3D viewport. So untick the perspective, so when we scroll the gizmos, so you cannot see the image reference. And then untuk tidak membuat apa-apa selection pada bahagian image reference, so we need to tick on this filter, like the filter. So click on this selectable, so you akan nampak inilah. So yang ni kita takkan select. So tak boleh buat apa-apa perubahan pada
image reference. Okay, tak boleh buat apa-apa perubahan pada image reference. Okay, tapi di bahagian lain boleh. Jadi tidak ada kita tak boleh scalekan gambar ni, dia kekal di situ, jadi tak bergerak ataupun tak berubah lah. Okay, so we need to disable the selection. Okay, so kita tengok di sini. Okay, biasanya bottom channel dia tak besar macam ni, dia quite lebih thinner than this shape. Okay, so what we need to do is to scale it. Right, so saya akan scalekan dia sedikit. Okay, saya akan scalekan dia sedikit supaya dia tak terlampau tebal sangat. Okay, lebih kurang macam ni. Okay, should be nice. Okay, lebih kurang macam ni. Alright, okay, so seterusnya adalah untuk kita apply subdivision surface, okay, pada objek. So go for modifier properties and click on subdivision surface. Okay, so di sini kita akan gunakan 3 levels viewport and render also 3. Okay, we can see that the objects like circulate dia, ataupun dia lebih nampak seperti tidak bersegi lah, dia nampak bulat sedikit. So apa yang kita kena buat adalah secara tradisionalnya kita boleh apply loop cuts untuk mendapatkan bentuk seperti yang kita inginkan. Okay, tetapi di sini saya akan tunjukkan cara yang seterusnya, macam mana untuk kita apply supaya mendapat bentuk seperti yang kita nak, which is kita boleh menggunakan modifier bevel. Okay, kita boleh menggunakan modifier bevel. Okay, but sebelum tu pastikan kita click on new and make sure that the scaling here is overall similar. Okay, set to 1. Okay, for axis X, Y and Z. Okay, ataupun kita boleh tekan Ctrl A, okay, untuk kita scalekan, okay, supaya ketiga-tiga aksis ni sama. Alright, so press N again to disable the transform tool. Okay, so the next step is to add the bevel modifier. Okay, so we click on the modifier properties. Okay, add modifier bevel. Okay, so make sure that you arrange the bevel panel upwards. Okay, kena letak di atas. Kalau tak, kita adjust macam mana pun dia tak akan apply pada bahagian ini. Okay, so make sure that kita letak di bahagian atas, okay, supaya efek tu akan nampak di sini, ya. Supaya efek bevel tu akan apply pada objek di sini. Sekiranya kita letak di bahagian bawah, okay, dia still lagi sama, even kita apply amounts, okay, dia tak nampak di bahagian objek, dia tak nampak sangat lah. Okay, so kita akan move dia ke bahagian atas. So di sini kita boleh adjust macam mana bentuk yang kita nak. Okay, contohnya di sini saya buat dia. Okay, contohnya di sini saya setkan dia, the segment is 3. So you can adjust the segments here. Okay, let's say I just set to 3. Okay, the amount it's up to you. Okay, but I just set it to 0.8. Okay, lebih kurang macam tu. Alright, or else we can adjust a bit. Okay, okay, so I set it to 2 segments and the amount I set to 0.5. Okay,
Okay, you can also adjust this to weight. Okay, actually we cannot see any adjustment here. Sebenarnya kegunaan limit method weight ni sekiranya kita nak adjust dekat certain edges saja, bukan dekat semua edges. Okay, let's say we want to apply for the vertices or edges on top of the bottle only, so we can set to the limit method weight. Alright, okay, so untuk adjust the weight for edges on top of the bottle, so press N. Okay, so click on the item. Okay, actually we need to select first. Okay, we need to select first the edges that we want to create the bevel weight. Okay, so let's say I select these edges. Okay, so you can adjust the bevel weight here on the edges data. Okay, for example, I press 0.05. Okay, for top edges. Okay, or 0.005. Oh, tak nak. Kita buat 0.05. Okay, same goes to the bottom edges. Okay, so I click on these edges. Okay, select these edges, select these edges, and select these edges. Same to the bottom. Alright. Okay, the next step is to apply shade smooth. Okay, so we also need to create a loop cut here because we need to get the shapes like the Chanel bottle on the image reference. So yang ni tak nampak lagi seperti kita punya image reference. So what we need to do is to add the loop cut. Okay, so I want to add 3 loop cut here. Okay, and then 1 loop cut here. Okay, oops. Okay, so we get the loop cut as we want. Okay, lebih kurang lah. Alright, so we can adjust. Let's say saya nak turunkan sikit. Okay, yang ni. Okay, saya nak turunkan ke bawah sedikit. Okay, so kita akan dapat dia punya apa? Okay, kita akan dapat shape tu like sedikit rounded lah, ya, di bahagian tepi. Okay, lebih kurang macam ni. Alright, so ini bentuk yang lebih kurang yang saya nak. Okay, so the next step is to apply like ada lengkuk sedikit di bahagian bawah. Okay, sebelum tu kita akan buat di bahagian atas ni. Okay, kita nak buat kalau kita tengok di sini, okay, di bahagian gambar ni, kita nak ada macam kepala botol di mana ada lubang di tengah-tengah tu. So kita akan apply di bahagian atas ni, ya. Alright, so go to tab, press tab, go to edit mode, and what we need to do first is to create another extrude here. Okay, so select these faces. Okay, kita akan select di bahagian atas ni sahaja. Alright, dan saya akan tambah satu lagi. Okay, saya akan extrude sedikit. Okay, dan saya akan scalekan dia sedikit, lebih kurang macam ni. Okay, kita akan extrude
sedikit. Okay. Sebab apa saya extrude? Sebab saya tak nak effect pada bahagian atas tu nanti dia jadi tak cantik. Jadi saya tambah satu lagi extrude di bahagian atas. Okey, seterusnya kita akan buat satu bulatan di sini, okey, yang kita akan tinggikan ataupun extrudekan. Okay, the first thing is what we need to do is to activate the loop tools. Okay, activate the loop tools. Okay, select on this area. Okay, let's say I have already activate the mesh loop tools. So if you want to do the circle on this area, so you need to activate first. Okay, go to preference, add-ons, and search for loop tools and activate. Okay, the next step is to right click, okay, select loop tools and select circle. So you can see that there are circles that I have created on the on this area. Okay, so the next step is to delete these faces, okay, because we need to create a hole, okay, ada lubang di situ. So press X, okay, or right click and delete faces, okay. So you can see that there is a hole here, okay. So the next step is to manually, macam saya just manually select the edges. So you can also use the shortcut key, whatever that you understand. Alright, so go back to front view, okay, and I will do the extrude to x-axis, okay, something like this, and alright, lebih kurang macam tu. Dan saya akan kecilkan sedikit, extrude here a bit, okay, dan saya akan naikkan sedikit lagi ke atas, okay. Lebih kurang macam tu, okay. Okay, so kita dah buat satu satu lubang di bahagian atas ni, okay. Kalau you tak puas hati boleh kecilkan sikit lagi lah. Okay, so okay, the next step is, alright, saya nak adjust sikit dekat bahagian sini, okay. Kalau diikutkan botol, dia tak adalah macam ni dia mesti nampak kemas sedikit lah nampak kena kemas sedikit. Kalau kita tengok reference gambar sebelum ni, okay, dia straight macam ni dia tak ada shape macam ni lah, okay, tak cantik. Jadi apa yang kita kena buat adalah, okay, press tab. Saya akan betulkan sedikit di sini di bahagian bawah ni, okay. So press toggle X3. So saya akan select edges on this area, okay. Saya akan apply edges on this area. So what we need to do is to click on items and adjust on the mean bevel width, okay, 0.05. Okay, kita akan adjust sedikit. Okay, okay, before that I want to scale a bit. Okay, scale. Okay, okay, sorry, kita akan buat dia dalam 0. Sorry. Okay, saya buat dalam 0.02
0.02. Tapi tak cantik. 0.01 or 0.005. Okay, so kita tengok dulu macam mana. Okay, so kita dapat bentuk macam ni. Okay, alright. Tapi kita boleh adjust di bahagian atas ni, don't worry. Okay, so select these edges. Okay, make sure that you select all the edges here. Okay, and then you have to scale a bit. Scale a bit so that you can get the sizes or the shape that you want. Okay, alright, lebih kurang macam ni lah, lebih kurang macam ni yang kita nak lah. Okay, so maybe kalau you nak tambahkan extrude di situ terpulang. Okay, kalau tak nak pun tak apa, so saya biarkan sahaja macam tu. Okay, saya biarkan sahaja macam tu. Alright, lebih kurang macam tu. Okay, so you can adjust by edit the bevel on this area. Okay, okay. So the next step is we need to adjust, okay, on the bottom of the bottle. Okay, okay. So kita akan buat insert terlebih dahulu di sini. Okay, so first go to bottom. Okay, sekejap, bottom. Kita tekan. Okay, so this is the bottom of the bottle. So go to tab and we need to select the faces here. Okay, the faces here. So what we need to do to press I, okay, to insert. Okay, to insert here, and then okay, press E sec, okay, to extrude. Okay, press E to extrude. Okay, to extrude a bit. So you can see that I will make sure that it extrudes on the same level with the image reference here. Okay, you can see that there are another shape here. Okay, so as to scale a bit, something like this. Okay, alright, kita boleh turunkan sedikit lah. Alright, okay, so we get something like the reference. Okay, to get something like the reference. Okay, alright, so I think I want to adjust a bit. Okay. Alright, lebih kurang macam ni lah. Saya nak nampak macam ada effect sedikit ya. Bila kita tekan dekat chocolate tray ni, we can see the effect lah. Okay, alright. So settle untuk bahagian bawah. Okay. So the next step is we need to create the nozzle. Okay, the nozzle on top the bottom. Okay, the next step is saya nak adjust sikit dekat bahagian atas ni supaya okay, kepala botol ni dia mesti kecil sedikit daripada penutup ni ya. Okay, penutup ni. Jadi saya akan press 7, nampak 7. Okay, to select this. Okay, to select this. Okay,
Alright, and then scale it a bit. Okay, scale it a bit. Alright, and sorry, saya akan tarik sedikit ke atas macam tu. Okay, supaya dia ke dalam sedikit. Alright, so kita cuba lagi sekali. Scale. Okay, and we can see that it's okay, right? Dia lebih kecil sedikit daripada kepala dia. Okay, baru muat lah kan. Alright, so kita dah dapat dah bentuk yang kita nak. Okay, seterusnya kita akan buat di bahagian leher ataupun neck. Okay, apa yang saya nak buat adalah yang ini ya, yang ini, dan di bahagian dalam ni. Okay, di bahagian dalam ni dia macam tak nampak sangat, tapi kita cuba untuk imitate lah ya. Okay, the first thing is to add cylinder. Okay, we can add the cylinder here and kecilkan sedikit. Okay, lebih kurang macam tu. And okay, kita akan scalekan. Kita akan scalekan sedikit. Okay, dan naikkan ke atas. Okay, so saya akan scalekan sedikit. Alright, so ini kita akan kecilkan biar dia sama dengan yang ni. Okay, biar dia sama dengan yang ni. Okay, seterusnya apa yang kita kena buat adalah di bahagian atas ni ya. Okay, so go to edit mode and press E to extrude. Okay, to extrude, and then extrude again. Okay, and then extrude again, and then extrude again. Okay, lebih kurang macam tu. Okay, and then yang ni saya nak dia scale sedikit. Okay, lebih kurang macam tu. Yang ni pun sama juga, saya nak dia scale sedikit. Okay, lebih kurang macam tu. Okay, dan yang ni pun saya nak dia scale sedikit. Okay, lebih kurang macam tu. Okay, alright, so yang ni saya nak dia scale ke sini sikit. Oops, ini kita kecilkan sikit. Okay, lebih kurang macam tu. So dia apa ni, dia ikut kepada yang bahagian dalam tu okay. Macam ni sikit. Ini pun sama juga. Ini pun sama juga. Okay, kita buat lebih kurang macam tu lah. Okay, di sini saya nak tambah satu lagi loop cut. Okay, di sini. Okay, dan saya akan keluarkan sedikit macam tu. Okay, kenapa? Sebab saya nak extrude sedikit supaya dia ada dia ada ruang sedikit ya. Dia berbeza dengan yang atas ni. Okay, so saya akan gunakan faces untuk select bahagian ni. E1 untuk saya scalekan dia. Okay, masukkan sedikit ke dalam macam tu. Okay, press E1. Okay, so kita dah dapat seperti yang kita nak. Okay, the next step is I want to edit a bit on this area. Okay, so go to vertex select and select on this area. Ctrl R to create a loop cut here. Okay, and adjust it. Okay, right. So kita dah dapat bentuk yang kita nak. Okay, satu lagi
yang saya nak buat adalah kalau kita tengok di sini, kita nak buang faces di bahagian atas ni ya. Jadi I click on these faces, okay, and press X to delete the faces, okay, and same goes to the bottom of the neck, okay. So hide the cube and select on these faces, okay, faces dekat bahagian bawah ni lah. Okay, kalau kita tengok di sini, okay, this is the faces here, okay. Yang atas ni tak ada, okay, di bahagian bawah ni kita nak delete, alright. So kita akan delete di bahagian bawah ni, okay, di bahagian bawah ni, press X to delete the faces on the bottom of the neck. Okay, the next step is to add, okay, to extrude the top of the neck, okay. So what we need to do is to select these vertices, okay. So select on top of the neck, okay, and then what you need to do is to press E, okay, press EZ, okay, and then press ES, okay, to extrude a bit, something like that. Okay, so we can see that we extrude a bit on the top of the neck. Okay, same goes to the bottom. Okay, kita nak select dekat bahagian bawah ni. Okay, kita nak select dekat bahagian bawah ni dan kita akan extrude. So select on these vertices on bottom of the neck, and then press ES to extrude a bit. Okay, so kita dah dapat dah atas dan bawah okay, lebih kurang macam ni lah, okay, dan atas lebih kurang macam ni. Okay, so the next step is, saya nak adjust sedikit tadi. Okay, saya nak extrude, extrude smaller. Okay, extrude masuk dalam sikit. Okay, so kita dah dapat dah seperti mana yang bentuk yang kita nak, lebih kurang macam tu, dan bahagian atas. Okay, so perkara seterusnya yang kita akan buat adalah, okay, kita akan apply subdivision surface pada bahagian ini. Alright, so click on this area, okay, apply modifier subdivision surface and apply, okay, something like that, and don't forget to Ctrl A to scale, okay, make sure you scale, and then apply bevel, okay, apply bevel, and okay, so we continue with the tutorial. Okay, actually I have changed a bit on the neck, so you can adjust the bevels here by setting 0.1 meter and segments as 1 and limit method to weight, okay, and you can adjust the weight by clicking on tab and press new, okay, and click on the item, okay, and make sure that you select all the vertices and adjust on this area, okay. So itu kalau you nak buat perubahan pada bahagian neck lah, okay. So saya buat adjustment sampai saya dapat bentuk macam ni, okay. Saya skip sikit dekat bahagian tu.
Alright, seterusnya apa yang kita kena buat adalah di sini saya dah buat cylinder and also the nozzles. Okay, ini the nozzles. Okay, so saya dah buat yang atas dan juga di bahagian bawah. So apa yang kita kena buat adalah first, okay, saya buka dulu. Make sure that you rename supaya tak bertukar-tukar lah. Nanti takut dia keliru nanti. Okay. So seterusnya saya akan tambah silinder di sini. Okay. So make sure that we unclick on toggle X-ray. Okay, because kita tak nak nampak dia punya gambar di belakang. So add mesh cylinder. Okay, so this is our cylinder and scale a bit. Okay, lebih kurang macam tu. So kita tak nak. Okay, before that we scale first. Okay, we scale first. Okay, and then okay, sampai kita dapat size yang kita nak. Okay, lebih kurang macam ni. Okay, sampai dia masuk sikit dalam tu Okay, so settle. Kita akan naikkan sikit dia ke atas. Okay, lebih kurang macam tu. Alright, so kita nak dia ada di dalam lubang ni Okay, so kita akan panjangkan sedikit. Okay, macam tu, lebih kurang. Okay, alright. So kita akan adjust sedikit dekat bahagian sini. So go to edit mode and saya akan tutup bahagian-bahagian lain So saya akan adjust di bahagian ini. Alright, so select on this top vertices and put another loop create another loop. So let's say I put the loops on this area. Okay, saya turunkan sedikit. Okay, scale. Okay, supaya kita dapat bentuk yang kita nak. Okay, create another loop. Okay, on this saya akan kecilkan lagi. Okay, lebih kurang macam tu. So kita akan dapat lebih kurang macam ni. Okay, so yang ni saya akan kecilkan sedikit lagi. Okay, lebih kurang macam ni. So kita tak select semua So pastikan kita select semua. Okay, lebih kurang macam ni. So kita nak lebih kurang bentuk macam ni lah. Okay, lebih kurang bentuk macam ni. Okay, alright. Actually kita kena buat balik sebab tadi saya salah adjustment sikit. Okay, alright. So kita akan tutup gambar ni. Okay, kita akan adjust sekali lagi. Alright, kita akan adjust sekali lagi. Alright, so kat sini saya akan create satu loop. Okay, dan saya akan kecilkan sedikit. Alright, create another loop. Okay, here and do some adjustment here. Okay, and then here also do some adjustment. So we get like the nozzles here. Okay, and then after that we put the other cylinder. Okay, and make it much more. Okay, lebih kurang macam ni lah. Okay, so kita dapat lebih kurang macam ni. Okay, and then
what we need to do now is to unhide all the object. Okay. Okay, saya nak tutup silinder-silinder yang tadi tu. Okay, so we get this. Okay, so apa yang kita nak buat seterusnya adalah untuk apply subdivision surface. So dia akan jadi macam ni, but it's okay. We can create another loop. Okay, so press edit mode and we need to add another loop here and try to adjust. Okay, add another loop here and try to adjust like that. Okay, so we can see that we have created the sharp edge, okay, on top of the nozzles. Okay, then make sure that you delete the faces on the bottom of the nozzles because we need to add another cylinder. Okay, so for example, I click on this cylinder. Okay, so press tab. Okay, sekejap ni dia lambat sikit. Okay, so make sure that dekat bahagian bawah ni you have to select faces. Okay, and you need to delete that faces. Okay, for example here we do have faces on this. Okay, so we need to delete these faces. Okay, alright, salah tekan. Okay, back to object mode. Okay, so kita kena delete dekat bahagian bawah ni, so press tab. Okay, lambat sikit. Okay, so select face select. Okay, and then you have to press X and delete the faces. Sebab apa? Sebab kita akan masukkan satu lagi silinder. Okay, silinder tu sebagai dia punya tube lah, sebagai dia punya tube. Alright, so back to object mode. Okay, back to object mode. Okay, sekejap, lambat sikit. Okay, what we need to do now is to add the tube. Okay, tube. So press A. Okay, press A, and we need to add another cylinder. Okay, shift A. Okay, so kita akan kecilkan. Okay, kita kecilkan sedikit. Tapi sebelum tu saya akan scalekan dia dulu. Okay, kita nak dia lebih kurang. Okay, besar ni. And then saya akan scalekan dia ke bawah macam ni. Okay, panjang. Alright. So, kita akan gerakkan dia ke bawah macam ni. So, pastikan okay, size yang kita buat tu dia muat-muat dengan dengan nozzles ni. So saya kecilkan sikit lagi supaya so saya akan tarik dia ke atas macam ni. Okay, dan pastikan kita adjust betul-betul lah. Okay, contohnya sini. Okay, so pastikan dia betul-betul di dalam kalau kita tengok sini, pastikan dia betul-betul
di dalam nozzles tu. Okay, di dalam nozzles. So sama juga yang ni kita akan buang, okay, faces di bahagian ini macam tak logik lah ada face kan. So kita kena buang sebab dia macam tempat menyedut macam tu lah. So sama juga di bahagian atas ni, okay, kita akan delete faces. Okay, so kita dah dapat dah seperti mana yang kita nak. Okay, seperti mana yang kita nak. Okay, back to object mode. Alright, so yang tak cukup di sini adalah penutup di bahagian atas. Okay, so untuk buat penutup tu saya akan tunjukkan dalam sesi tutorial yang seterusnya.